Anugerah juga diberikan kepada entiti yang telah berusaha untuk mengumpul koleksi sejarah komuniti awal seperti gambar-gambar lama sebahagian bukti sejarah awal komuniti ini. Untuk itu, dipersilakan Galeri Haji Pulau Pinang. Dan dipersilakan Central Muslim Society. Sebagai penghargaan, majlis dengan sukacitanya menjemput wakil dari organisasi yang turut mengemukakan permohonan anugerah cemerlang 100 tahun warisan Pulau Pinang. Namun, memerlukan pendokumentasian dan penyelidikan yang lebih lanjut, iaitu Kuil Siri Jada Muniswaran Alayam Alma. Seterusnya dipersilakan Masjid Permatang Kriang Penaga. Seterusnya dipersilakan Pineng Cheyong Tong Sing Kuah Chuah Chong Su. Dipersilakan The State Chinese Pineng Association. Seterusnya dipersilakan Ais Tingkap. Seterusnya dijemput Huang Eye Care Salon. Seterusnya Kek Seng Cafe. Seterusnya The Penang Gold and Silver Merchants Association. Seterusnya dipersilakan The Confucian Association. Dipersilakan Kong Fat Trading. Dipersilakan Haji A. Osman Pillay and Sons. Seterusnya dipersilakan Yusuf and Mohamed Bros Sendirian Berhad. Seterusnya dipersilakan Kenson Forex. Seterusnya dipersilakan Kedai Kopi 1921 Jalan Datuk Keramat. Seterusnya Sinar Tropic Venture.